Malaysia mempunyai beberapa lebuh raya paling berbahaya di dunia. Dengan kadar kemalangan dan kematian yang tinggi, terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada perkara ini, termasuk keadaan trafik yang tinggi, pemanduan yang tidak berhemah dan keadaan jalan raya yang berbahaya. Mengapa ia dikatakan lebuh raya yang berbahaya? Mari kita mengenali dengan lebih mendalam ke dalam cerita yang menjadikan lebuh raya ini sangat berbahaya. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe untuk topik yang lebih menarik pada masa akan datang. Nombor 5, Jalan Simpang Pulai Cameron Highlands. Jalan ini merupakan laluan yang menghubungkan negeri Perak, Pahang, Kelantan dan Terengganu di semenanjung Malaysia. Jarak perjalanan daripada Simpang Pulai ke Cameron Highlands adalah sekitar 79 km. Ia mengambil masa perjalanan lebih dari 1 jam di atas jalan raya. Ini merupakan laluan popular bagi pelancong dan pemandu yang menuju ke Cameron Highlands. Ia merupakan lebuh raya yang berbahaya. Laluan ini terkenal dengan selekoh tajam dan cerun yang curam, terutamanya berhampiran dengan kawasan Cameron Highlands. Tambahan lagi, pada tahun 2022, terdapat lebih 500 kemalangan di jalan ini, lalu mengakibatkan lebih 50 kematian. Nombor 4, Lebuh Raya Lipis Merapuh. Untuk pengetahuan anda, jarak laluan Lebuh Raya Lipis Merapuh adalah 77 km dengan masa memandu sekitar 53 minit. Laluan ini terkenal dengan kemalangan bas yang telah berlaku pada tahun 2003. Kemalangan ini dilihat telah mengorbankan 12 nyawa akibat kesilapan manusia sendiri. Selain kemalangan ini, terdapat banyak lagi kemalangan lain yang telah berlaku di kawasan ini. Hal ini telah menjadikan laluan ini sebagai salah satu laluan paling berbahaya di Malaysia. Mengikut kajian oleh Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, menunjukkan bahawa 80.6% kemalangan jalan raya di laluan ini yang berpunca daripada kelalaian sewaktu pemanduan, termasuk cara pemanduan yang berbahaya. Nombor 3, Lebuh Raya Persekutuan. Jalan ini merupakan salah satu laluan yang paling kerap digunakan di Lembah Klang. Jarak bagi lebuh raya ini adalah sepanjang 45 km dengan durasi atas jalan sekitar 45 minit. Ia adalah salah satu lebuh raya paling sibuk di Lembah Klang dengan lebih 500,000 kenderaan menggunakannya setiap hari. Laluan ini mempunyai struktur permukaan jalan yang sedikit beralun selain mempunyai laluan yang panjang dan lurus. Pada waktu malam, laluan ini cukup popular sebagai trek lumba haram dalam kalangan pengguna jalan raya, tidak kira pengguna motosikal atau kereta. Kemalangan juga sering berlaku di lebuh raya ini lalu melibatkan kematian. Nombor 2, Lebuh Raya Karak. Lebuh raya ini mempunyai panjang 62 km dengan waktu berada di jalan sekitar 1 jam. Laluan ini menghubungkan Bentong di Pahang ke Genting, Sempah dan Kuala Lumpur. Ia merupakan laluan popular bagi pelancong dan pemandu yang menuju ke Genting Highlands. Lebuh raya yang berliku dan bergunung ganang di sekelilingnya dengan selekoh tajam dan cerun yang curam. Ia juga terdedah kepada tanah runtuh dan kabus. Di kawasan ini juga terdapat kira-kira 885 jumlah kemalangan dengan 10 kematian antara tahun 2019 sehingga 2020 yang dicatatkan. Faktor utama kemalangan di kawasan Lebuh Raya Karak ini adalah disebabkan oleh selekoh yang tajam dan berbahaya. Oleh itu, anda perlu berhati-hati sewaktu memandu, lebih-lebih lagi ketika waktu hujan kerana ia berisiko mengalami tanah runtuh. Nombor 1, Lebuh Raya Utara Selatan.
Laluan ini merupakan lebuh raya terpanjang di Malaysia, menjangkau lebih 772 km dari Bukit Kayu Hitam di Kedah ke Johor Bahru di Johor. Jarak dari Rawang ke Simpang Pulai pula ialah 165 km dengan purata pemanduan di atas jalan raya sekitar 1 jam 33 minit. Ia akan melalui Bukit Beruntung, Slim River, Sungkai dan Gopeng. Ia juga merupakan salah satu lebuh raya paling sibuk di negara ini dengan purata lebih 1 juta kenderaan menggunakannya setiap hari. Lebuh raya ini juga merupakan arteri utama untuk pengangkutan dan perdagangan di Malaysia, tetapi ia juga merupakan salah satu lebuh raya paling berbahaya di negara ini. Pada sekitar tahun 2019 sehingga 2022, terdapat lebih 9,149 kemalangan mengakibatkan lebih 248 kematian. Terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada kadar kemalangan yang tinggi di lebuh raya ini. Salah satunya ialah jumlah trafik yang tinggi. Selain itu, had laju di lebuh raya ini iaitu sehingga 110 km sejam. Had laju yang tinggi ini boleh menggalakkan pemandu memandu dengan laju yang boleh mengakibatkan kemalangan. Berdasarkan maklumat yang telah dikongsikan sebentar tadi, dinasihatkan pengguna jalan raya untuk sentiasa berwaspada terutama ketika melalui 5 lebuh raya ini. Patuhi had laju, jangan memandu jika anda letih atau terganggu. Bersiap sedia untuk kejadian yang tidak dijangka seperti tanah runtuh atau kabus. Akhir kata, memandulah dengan berhati-hati, sayangi nyawa anda dan keluarga tersayang. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe untuk topik yang lebih menarik pada masa akan datang. Terima kasih atas sokongan anda.